Stadium Perak itu, tuan rumah gagal menggunakan kelebihan beraksi di lama sendiri apabila tewas 1-0 kepada juara Piala Malaysia musim lalu Selangor. Selangor berjaya memperolehi gol tunggal perlawanan minit ke-7 menerusi sepakan penalti. Susulan kekasaran pemain pertahanan Perak Kenny Palraj terhadap Mauro Alivi. Dan peluang itu berjaya disempurnakan Patrick Ronaldinho menewaskan penjaga gol tuan rumah Muhammad Hafizul Hakim. Perak cuba bangkit menyamakan kedudukan namun keputusan 1-0 kekal hingga whistle penamat.